Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Banduan terkini di Kajang, iaitu Najib Abdul Razak, telah menghina sistem keadilan Malaysia. Dia juga menguji kesabaran rakyat. Dia sentiasa menipu rakyat dan susah nak percayanya lagi. Semasa perbicaraannya di mahkamah selama 4 tahun ini, kesnya penuh dengan drama dan lebih teruk dari menonton setiap drama minggu ini di televisyen. Banduan Najib seorang yang hidup dalam penafian. Ia mempunyai kecenderungan narsisistik yang sebahagiannya mereka ni merasa hidup mereka penuh dengan hak yang tidak boleh dipersoalkan. Orang yang narsisistik mempunyai keperluan besar untuk perhatian, iaitu dia seorang attention seeker. Dia punyai ego yang besar dan enggan menerima bahawa dia telah melakukan kesalahan. Dia gagal mengakui bahawa dia telah disabitkan dan ia terdesak untuk mencuba apa-apa tindakan saja untuk keluar dari penjara. Lebih sikit dari seminggu duduk di penjara Kajang, Najib mendakwa bahawa dia sakit teruk. Dia mengadu bahawa klinik penjara tidak mencukupi untuk keperluan perubatannya dan menegaskan bahawa dia dirawat di Hospital Kuala Lumpur. Anak perempuannya dan pegawai khasnya dan juga peguamnya beri gambaran bahawa Hospital Kuala Lumpur tidak bertindak demi kepentingan Najib. Rakyat Malaysia tidak bodoh. Diorang ni tak bodoh dan diorang bukan buta. Rakyat tahu yang Najib akan buat apa saja untuk elak masuk dalam penjara. Apabila kaki tangan perubatan termasuk pakar di Hospital Kuala Lumpur memberinya perubatan dan rawatan yang tepat dan jelas dan lepas tu menghantarnya kembali balik ke penjara dengan preskripsi ubat yang telah disemak semula, Najib mendakwa yang rawatan itu tidak bagus dan ia jatuh sakit lagi. Dan kali ini peguamnya dakwa yang sepatutnya Najib dirawat di Institut Jantung Negara. Cuba anda fikir ya. Adakah semua banduan mempunyai permintaan yang mudah dipenuhi seperti kes Najib? Adakah semua banduan menerima layanan istimewa seperti Najib? Pengarah penjara Kajang kata semua banduan diberi layanan yang sama rata, tapi jelas yang Najib diberi layanan istimewa. Apa pendapat anda? Adakah pencuri tin sardin, pencuri minuman Milo dan juga petai mendapati layanan sama rata seperti Najib? Pada permulaannya, ya, mereka telah dicaj dan dipenjarakan dengan serta-merta. Mereka tidak dapat tangguh memasuki penjara sampai 4 tahun macam si banduan Najib. Apa gunanya mempunyai undang-undang dan peraturan jika orang yang tidak bertanggungjawab seperti Najib melanggar peraturan dan enggan dihukum? Kes perbicaraan Najib ambil masa yang panjang dan semasa itu wang pembayar cukai dibazir dan penyelidik undang-undang mesti mengumpul bukti dan merekodkan kenyataan saksi jenayah. Tapi kita dapat dalam 4 tahun ini, Najib dan pasukan peguamnya sengaja hina sistem mahkamah dengan banyak dalih seperti sakit dan pelbagai lagi tangguhan supaya Najib dapat elak masuk mahkamah. Sekarang ni Najib telah mendakwa bahawa dia tidak menerima perbicaraan yang adil. Kini telah memohon pengampunan diraja dan semakkan kehakiman terhadap hukuman Mahkamah Persekutuan. Judicial Review.
perangai Najib sebagai kanak-kanak yang dimanja oleh ibu bapa dan juga orang dewasa dalam keluarganya, dan mereka tak berani menentangnya, dan bila ia dewasa, kelakuannya macam orang yang sangat angkuh. His parents probably and the elders in his family are too afraid to say no to him, and that is why he acts with so much arrogance now. Najib terdesak untuk mengelakkan hukuman sehingga ia bersedia untuk mengorbankan hubungan istimewa antara agung dengan rakyat. Najib bersedia untuk bawa risiko pada masa depan monarki Malaysia jika pengampunan diraja diberikan pada Najib. Mana boleh Najib yang mencuri beratus-ratus juta ringgit duit rakyat dan salah guna kuasa dibebaskan dengan satu pengampunan saja. Kalau Agung mengampunkan Najib, apakah pendapat rakyat terhadap Agung? Rakyat akan marah kerana tidak ada sistem keadilan dan kedaulatan undang-undang. Lebih penting lagi didapati risiko Najib akan memusnahkan demokrasi di Malaysia. Najib bukan banduan yang pertama dan bukan yang terakhir mengadu masalah berkaitan sakit tekanan darah di dalam penjara. Adakah banduan lain diberikan perhatian istimewa? Apa pendapat anda? Najib adalah seorang banduan yang telah menghina negara kita dan mencemar nama baik rakyat. Buat apa dia diberi layanan khas dalam penjara? Rakyat berterima kasih yang Sultan Selangor telah buat satu pengumuman luar biasa yang dalam fikiran saya telah lama tertangguh tetapi diterima dengan baik oleh rakyat jelata. Sultan Selangor menggesa orang ramai untuk menghormati kedaulatan undang-undang dan kemerdekaan badan kehakiman, independence of the judiciary. Ia juga bertitah yang semua warga negara mesti diperlakukan secara sama rata, tanpa mengira status dan kedudukan mereka. Jadi, mengapa tidak Ismail Sabri, Perdana Menteri, ikut perintah Sultan Selangor? Ismail tengah mengarahkan Kementerian Kesihatan untuk menyediakan Najib dengan rawatan perubatan yang terbaik. Adakah ini satu tanda-tanda yang Ismail bercakap demikian kerana ia mempertaruhkan masa depan politiknya kerana PRU 15 hampir berlaku? Sekiranya Kementerian Kesihatan memberi layanan istimewa yang cepat dan khas untuk Najib, maka semua banduan dalam penjara seluruh Malaysia juga harus diberi rawatan keutamaan yang sama. Mengapa penyokong Najib dan UMNO baru berfikir bahawa keadilan harus diberi hanya kepada mereka yang kaya dan elit saja? Kenapa negara harus tertakluk kepada dua tahap keadilan? Satu untuk rakyat biasa dan satu yang lain tu bagi mereka yang cukup kaya dan dapat beli layanan khas untuk mendapat keadilan. Najib didapati bersalah atas semua tuduhan dalam kes rasuah antarabangsa SRC International. Dia didenda 210 juta ringgit dan dijatuhi hukuman penjara 12 tahun. Sebelum sabitannya, kedua-dua Najib dan peguamnya Syafiee Abdullah cuba beberapa taktik untuk menangguhkan perbicaraan SRC ini. 4 tahun sebelum ini, kes Mahkamah Najib ditangguh kerana ada saja dalihnya. Dia sakit lah, mata dia merah lah, sakit perut lah, dan sekarang ini pula dah masuk penjara, tekanan darah. Tapi rakyat bukan bodoh. Najib mempunyai tenaga kuat seperti lembu apabila dia sentiasa terbang keluar negara, melawat negara asing, main golf dengan Presiden Amerika Syarikat,
bila dia pergi melancong di selatan Perancis dengan anak Raja Arab dan juga bila dia pergi shopping dengan Kak Ros Merata Dunia. Dia tak pernah pun mengadu yang ia sakit atau letih badan bila dia pergi ke sini ke sana. Dan juga apabila dia pergi ke seluruh Malaysia ni untuk mempromosikan imejnya untuk pilihan raya kecil negara. Anak Najib, anak perempuan Najib, telah menghina pihak doktor dan pakar hospital KL apabila ia kata yang doktor tidak rawat Najib dengan sempurna. Anak perempuan Najib tunjuk kita yang dia angkuh dan sombong seperti ibu bapanya. Kenapa pula doktor mahu risiko reputasi dan integriti profesional mereka? Apa pendapat anda? Adakah Najib penting nak elak penjara Kajang dan juga tangguh lagi perbicaraannya dalam kes 1MDB yang sepatutnya berlaku sekarang ini? Apa pendapat anda ya? Ataupun adakah Najib memang betul sakit? Macam mana dengan banduan yang lain yang juga sakit seperti sakit jantung dan tekanan darah ataupun sakit kencing manis? Adakah mereka dapat pergi ke rumah sakit dan dapat rawatan yang istimewa dengan serta-merta? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.